Polis menemukan mayat seorang lelaki dengan keadaan tangan dan kaki terikat dalam belukar di Jalan Lama Batu Arang menuju ke Bestari Jaya petang semalam. Mayat lelaki yang lengkap berpakaian, baju berwarna cerah dan berseluar gelap itu dipercayai dipukul sebelum dibuang di lokasi kejadian. Berdasarkan keadaan mayat, mangsa dipercayai dibunuh lebih 24 jam. Sejurus ditemukan, mayat mangsa dibawa ke Hospital Sungai Buloh untuk proses bedah siasat. Susulan penemuan mayat tanpa identiti ini, pihak polis menyeru orang ramai yang kehilangan anggota keluarga untuk tampil beri maklumat di talian IPD Gombak 03-6126-2222.